Jadi tak lambat Oh, lah that's why. kita main ke 12 ya. So besok Yalah. kau kat Kallang ah? No. Oh, kita baru kena pergi office. Malam lah. Covid dah habis. Tahu ke dalam ni, aku kena buat aktiviti. Aku kena buat training. Habis korang makan kat apa? Kat coffee shop ke apa? Itu industri area mesti ada coffee shop lah. Belum tahu lah. Tunggu Amal ambil aku je besok. Pergi dekat engkau lah. Daerah kau ada tempat makan apa? Kau kasih postal ah, tak apa. Besok kau kasih postal code sebelum meeting kau. I mean not your workplace lah, but that coffee shop nearby lah. But is it walking distance untuk kau tak? Oh, okey lah. Oh, oh kau kat, oh kau kat situ. Okey. Tahu. Cuba saya bilang Akmal lah. Makan Thai food ke? Oh, baik lah nasib saya. Yes. Farhan. Pasal dua-dua. Hold. Dulu. Farid mana? Aku kat depan kau sel. Farhan. Kau pergi Farhan ke Wan? Kau cakap Farhan sial. That's why I say, bro, change your view. I can see you, I can see me. Why you cannot see me? Yeah, TV kita. Mana ada? Mana ada? I'm like, literally just in, running in front of you, sir. Aku tengah on the line, sir. Nanti aku... Let me save this. I need to save this.